Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak Dek. Waalaikumsalam. Hai. Apa khabar? Wah, tadi. Bang. Ni kawan saya di KL. Kita orang datang cuti kat Cilating. Ada macam travel all around Malaysia. Okay. Sekarang saya bawa dia kat Cilating. Dan dia orang nak tengok surfers punya lifestyle lah. Okey. Pak Dek tolong ajar dia orang. Okey, boleh. Adik, selalu budak-budak surfer duduk sini ke? Lalu, kalau musim season, start daripada bulan 8, bulan 10 lah, bulan 10 sampai end of March, diorang lepak sini lah. Dia bob ni ikut size. Dia ada, kalau you beginner, size dia, beginner you kena pakai yang besar. Sebab beginner you tak boleh balance lagi kan. So you have to pakai yang besar ni, buat 8 kaki ke 7 kaki ke, untuk balance kan you punya badan lah. Macam you dah terror, lepas tu you akan tukar lah. Daripada 8 foot you tukar 7, 7 to 6, 6 to 5 something. Lepas tu kecil lah. Dia bila dia kecil, apa kelebihan dia? Lagi ringan lah. So, bila dia kecil tu, bila tak dalam ombak tu, kita boleh snapping lah, kita buat turn lah, apa, senang sikit lah. Kalau pakai yang besar, susah sikit. Okay, dah tadi boleh pakai skateboard? Skateboard tu untuk malam ya, kalau kita nak apa, nak train untuk balance badan kan, kita pakai skateboard lah. Apa? Nah, ni lain, dia lain. Skateboard tu atas jalan, dia lain. Wax ni untuk kaki ya. Orang kesat kita, tak licin bila kita nak take off ke apa lah. So you kena wet lah benda ni. Macam ni berapa ke Pak Dek? Macam ni costing untuk beli dekat Bali around 1,400 Malaysia ringgit. Dia apa yang membezakan harga dia? Dia formic shape. Shape dia, lepas tu dia punya custom make dia, depends apa kita nak shape. Lepas tu dia punya size, dia thickness dia berapa-berapa kan, panjang nak lebar berapa. Dia ada size dia. Macam ni size dia 60 times 8 feet. Macam ni dia punya label. Lepas tu dia punya thickness dia 2.5 inci. Berapa tinggi boleh beli kat sini? Kadang-kadang kita boleh dapat dalam 8 kaki 10 kaki lah. Kalau overhead lah. Overhead lah. Kadang-kadang double overhead. 12 kaki. 12 kaki. Dekat tempat Pak Dek ni, lain daripada surfing, apa ada? Kita banyak aktiviti kita dekat Mimi Skysong tu. Kita ada kuda. Ada kuda? Kuda kat mana, Pak Dek? Kuda dekat belakang. Boleh tengok? Boleh, tak tahan. Suka tu kami. Pak Dek ada stable sendiri ya. Ni jantan betina. Nama dia siapa ni? Ini nama dia Apache. Lagi seko? Seko nama dia Nobel. Berapa tahun ni Pak Dek? Dan yang tu? 8. Itu sekarang. 8. Dia kuda 3 kali umur manusia kan? Artinya kalau 10 dia 30 kan ni? Dia top bila dia, bila tadi? 8. Busuk. Tak marah kan? Sini. Bagi cium bau dia. Kentak kuda kan? Macam. Debab aku. Patut. Saya tak reti berus kuda tadi. Aku bentuk. Kau. Kecil. Woi. Hey. Gambit. Dia nak sepak aku. Yelah, kalau dia pun belah lah. Hey. Dia gigit. Saya tak nak naik yang ni lah, Pak Dek. Nanti, saya dah pernah jatuh dah dulu. Kau ni balik-balik, aku nak makan. Gambit mana? Tu datang. Gambit. Dia memang selalu naik kuda pun. Macam berada di horse rider. Dah siap lah. Sekejap eh. Habis. Habis lah. Sampai Kuantan ni dia bawa lagi. Apa? Sampai Kuantan dia bawa lagi. Simpannya. Habis. Hai, Nobel. Tinggi ni saya nak lompat ni. Tak boleh lompat lah. Aku. Wow. Macam video klip Mariah Carey. Gambit. Macam gila.
Yeah. Dia sesuai lah. Tak ada sesuai naik kuda. Saya susah nak tengok. Fatah, you naik kuda tak? Ha? You naik kuda? Eh, reti lah. You naik kuda? Tapi nak suka naik basikal. Salam sejahtera. Kita berada di Cirating, di Mimi's Guest House. Dan di atas kuda itu adalah seorang trainee untuk Malaysia, equestrian, bernama Saifullah ataupun gelarannya dipanggil Gambit. Dan nama Gambit ini akan mengharumkan nama negara kita Malaysia di Sukan Beijing di China nanti. Sukan Beijing untuk China. Eh, I macam nervous sikit tau. Untuk belajar naik kuda, saya di sini membawa Pok Dek, iaitu pemilik kepada kuda ini, dan juga Mimi's Guest House. Assalamualaikum Pok Dek. Waalaikumsalam. Pok Dek boleh tak terangkan sikit bagaimanakah Gambit? Saya tak, aku sekejut. Hebat gila. Pok Dek, okay. Bagaimanakah kita boleh jadi sehebat Gambit? Kita nak kena train lah. Every day nak kena train dalam 2-3 hours lah. At least. Cara dia handling okay. Uh-huh. Tapi mengikut tangan dia tu, dia macam biasa dengan polo horse. Ini bukan polo horse. Ini racing horse. So what? Racing horse, you have to pegang dua tangan. Lalu racing horse, apa, polo dia satu tangan je. Sebab satu tangan dia nak pegang stick kan. So okay lah. Dia well done. Dia pun pandai train kuda, tengok. Okay lah untuk dia. Daripada gaya Gambit membawa kuda, apakah karakter yang Pok Dek nampak? Pada Gambit dan kuda dia tu. Dia boleh jadi Zorro lah. Yeah. Boleh lah. Hebat boleh lah. Jadi aktor untuk Zorro lah. Hebat naik kuda. Mula-mula kita kena pakai stirrup sebab untuk balance tubuh tu. Lepas tu kita dah dia biasa. Macam dia tak, dah tak pakai stirrup pun okey. Okey okay lah tu. Okey lah. Jadi pesanan Pok Dek? Jadi apakah pesanan Pok Dek untuk penonton yang berminat untuk belajar naik kuda? Dan apakah keistimewaannya jika mereka belajar naik kuda di Cirating ini? Wow. Kalau good question kan? Ni, at least pun kita ada some activities kan untuk kita lepak suasana holiday kita. At least pun kalau dia datang, kita boleh bawa dia ke pantai dengan kuda semua. Jadi more adventure untuk orang stay kat sini kan. Macam tu lah. Jadi untuk para penonton yang berminat untuk belajar naik kuda, sila datang berlatih di Mimi's Guest House. Dan Pok Dek di sini akan melatih anda untuk naik kuda dengan penuh dedikasi, dan segala kemudahan akan disediakan untuk semua. Jangan ketawa, Bu. Bu, yeah. Mungkin tengah serius lah. Pok Dek, okey tak? Okey tak tadi? Okey, okey lah. Yeah, I think you can. You boleh pergi jauh. Thanks, Fatun. That means a lot. Slow. Eh, Pok Dek, boleh belajar motor tak? Gendit! Gendit! Tun, jumpa kat mana? Dekat beach. Bye, Bom. You pegang apa?